Pakej ransangan ekonomi akan menumpukan kepada perkembangan pelancongan domestik. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, langkah berkenaan sebagai alternatif di tengah-tengah kegusaran penularan wabak COVID-19. Kita nak tingkatkan stimulus pakej kita untuk domestic tourism. Beliau berkata demikian selepas memberi sumbangan kepada Masjid Jamek Tuan Haji Abdul Latif, Permatang Pasir, Seberang Perai.